TV KPM Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi anda sedang menyaksikan Trust Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar pagi ini? Kan, moga semuanya sihat, sentiasa, sentiasa berada dalam keadaan yang orang kata apa, bersemangat dan juga positif. Eh. Kita nak belajar pada pagi ini insyaAllah. Dan seperti biasa, kita nak kena sentiasa budayakan norma baharu walau di mana pun kita berada. Kita berada dalam tempoh perintah kawalan pergerakan ni, kita nak kena jaga penjarakan fizikal sekiranya memerlukan kita untuk keluar. Penjarakan fizikal kena jaga, kemudian wajib pakai pelitup muka dan juga kerap sanitasi tangan dengan gel pembasmi kuman ataupun gunakan air dan juga sabun sekiranya anda berada di rumah. Baik untuk pagi ni kita nak belajar sama-sama pendidikan moral dengan topik kita adab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Tapi siapa cikgu yang akan bersama dengan kita pada pagi ini? Baik, itu dia kita bersama dengan cikgu kita, cikgu Nur Jilawati Muhammad Amin, Guru Pendidikan Moral SMK Setia Alam Selangor. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar cikgu? Sihat, cikgu? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Kan, cikgu pun dah bersedia, dah nampak luar biasa. Yang paling penting, cikgu, kita sentiasa menjaga SOP cikgu eh ya, ha, seperti betul. saya dan cikgu sekarang ni kami menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter kemudian kami pakai pelitup muka cikgu double face mask lagi untuk sama-sama nak mainkan peranan kita nak memutuskan rantai penularan wabak Covid-19 dan cikgu kita ada gel pembasmi kuman cikgu untuk kita sama-sama uh, nak gunakan akan uh, silakan cikgu kalau anda di rumah mungkin tidak ada gel pembasmi kuman boleh gunakan air dan juga sabun untuk memastikan kebersihan kita sentiasa terjaga. Baik. Saya pula guna eh tidak ada siapa yang terkecuali daripada nak kena jaga SOP ataupun menjaga kebersihan diri kita. Baik. Itu dia. Cikgu, hari ini kita nak belajar pasal topik kita pendidikan moral dan topik uh, apa subjek kita pendidikan moral dan adab uh, topik kita adalah adab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Tapi sebelum kita nak tanya cikgu apa yang kita nak belajar dalam topik yang kita nak bincangkan pada pagi ini, saya nak ajak rakan-rakan saya untuk masuk bersama-sama pada pagi ini. Boleh tak cikgu? Boleh, silakan. Alright. Okey, jom kita ya. nak persilakan rakan-rakan saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam untuk masuk itu dia. Hai, apa khabar semua? Hai, selamat Hai. pagi. Hai, selamat pagi. Wah, ceria je semua. Cikgu boleh tak kalau kita nak berkenalan dengan dia orang cikgu? Ya, silakan. Okey kita nak mulakan dengarakan kita yang pertama TI Swariyah Rani silakan Selamat sejahtera nama selamat saya Asywariyah Rani Tanggawelu dari kelas 3 Al-Khawarizmi saya berasal dari Meru terima kasih Baik terima kasih seterusnya rakan kita Janani silakan Hai selamat sejahtera nama saya Janani Selvam saya dari Tiga Albert Einstein. Saya berasal setia alam. Terima kasih. Alright, sama-sama Janani. Dia ada mirip-mirip dengan Jan Janani ya. Eh? <laughs> Okey, seterusnya kita persilakan Lisha Lini untuk perkenalkan diri anda. Silakan. Selamat sejahtera, Cikgu. Nama saya Lisha Lini, anak perubah Walesami uh -huh. dari kelas 3 Albert Einstein. Saya berasal dari Meru. Terima kasih, Cikgu. Alright. Terima kasih Lisa Lini. Seterusnya Dinusha. Selamat sejahtera. Nama Selamat saya sejahtera. Dinusha Morgan. Saya dari kelas 3 al -Khawarizmi. Saya berasal dari Setialam. Al Terima kasih. Baik. Dan the last one J Twisha. Silakan J Twisha. Selamat sejahtera. Nama saya Twisha Jyoti anak perempuan J. Uh -huh. Dari saya dari kelas tingkatan 3 Albert Einstein. Saya berasal dari Setia Alam. Terima kasih. Wah, thank you. Ini mesti bijak macam Albert Einstein juga. Ni kan masuk kelas Albert Einstein. Baik. Terima kasih rakan-rakan kita yang perkenalkan diri pada pagi ini. Yang paling penting semua dah ready ke untuk mulakan pembelajaran? Boleh bagi saya double thumbs up kalau dah ready, kalau dah bersemangat. Wah, itu dia semua dah bagi double thumbs up. Saya kena percaya semua adik-adik dekat rumah pun dah bersedia, Cikgu. Yeah. Baik, Cikgu. Sebenarnya, apa yang kita nak belajar dalam topik kita pagi ini, Cikgu, untuk adat dalam majlis, uh, majlis rasmi dan juga tidak rasmi ni Cikgu? Okey. Pertama uh, sekali, saya ucapkan selamat sejahtera murid-murid uh -huh. Cikgu yang berada bersama dengan Cikgu di studio dan murid-murid Cikgu yang berada di rumah. Yeah. Okey. Untuk hari ini, Uh, cikgu akan memberikan kefahaman berkaitan dengan adab dalam majlis. Yeah. Dan uh, menerapkan uh -huh. kemahiran amalan uh, dalam majlis. Mhm. Uh -huh. uh, Okey so kita nak belajar bagaimana iyalah kadang-kadang ada orang uh, dia rasa semua majlis itu sama je cikgu kan? Ya yeah, betul. Oh sebenarnya ada beza cikgu eh ya? majlis yeah. rasmi dengan majlis tidak rasmi. Betul tu. Okey baik. Itu pandangan cikgu. Kita nak tanya, nak tanya dan kita nak tengok sebenarnya apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan topik yang kita nak belajar pada pagi ini adab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Kita saksikan dulu profil. Eh, kita saksikan dulu video ini. Kita sering akan dijemput oleh jiran-jiran kita yang berbilang kaum untuk menghadiri majlis-majlis sama ada majlis rasmi ataupun majlis tidak rasmi Dalam majlis-majlis ini kita hendaklah menjaga adab kita Pertama sekali, kita hendaklah menjaga adab pakaian Kita hendaklah memakai baju sopan Adab-adab yang kita boleh lakukan dalam suatu majlis rasmi atau tidak rasmi ialah kita perlu berpakaian sopan kita juga tidak dibenarkan bercakap semasa makan Selain itu, kita juga bersikap yang tinggi semasa mengambil makanan. Ini adalah menunjukkan sikap-sikap kita yang menghormati orang lain. Pada pendapat saya, ketika kita menghadiri sesebuah majlis perkahwinan, adab yang ketiga ialah adab pertuturan. Ketika kita Um, bercakap dengan orang yang lebih tua daripada kita kita kena kawal nada kita dan cakap secara sopan. Uh, kita jangan tinggi tinggikan um, suara kita. Baik itu dia pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan topik yang kita nak belajar pada pagi ini adab dalam majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi, cikgu. Ah uh, okey. So peranan saya berada dekat ubah. Tadi kita tanya dekat Google Meet, semua dah ready, semua dah belanja kita, double thumbs up. Yang dekat rumah, anda boleh sediakan pen dan juga kertas untuk kita catat sama-sama apa yang cikgu nak sampaikan kepada kita pada pagi ini dalam subjek pendidikan moral ini. Baik, cikgu. Sementara kita nak bagi peluang dan ruang kepada mereka untuk bersiap sedia, kita boleh rehat seketika, cikgu. Ya. Jangan kemana-mana kembali dalam Trust Direktivik KPM selepas ini. AP kembali dalam Trust di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan cikgu kita Cikgu Nur Jilawati Muhammad Amin Guru Pendidikan Moral SMK Setia Alam Selangor Baik, rakan-rakan saya di uh, Google Meet Semua ons ke tak ons Untuk kita teruskan kelas kita pagi ini Wah, itu dia semua ons cikgu Baik cikgu, saya tak nak dengar dengan masa saya pun nak belajar Berkenaan dengan topik kita adab majlis rasmi dan juga tidak rasmi Silakan cikgu Okey terima kasih. sama cikgu. Masih Bersemangat lagi ya murid-murid Cikgu? Ya, semua semangat okay. Cikgu. Okey. Jadi untuk pembelajaran kita hari ini ya, mm -hmm. berkaitan dengan hidup beradab, cerminan diri. Mm -hmm. Okey, jadi murid-murid yang berada di rumah, bolehlah membuka buku teks Pendidikan Moral tingkatan 3 yeah. buku surat 145 untuk kita belajar bersama-sama dengan Cikgu hari ini. Mm -hmm. Okey, di sini cikgu dah merangkumkan tiga domain pendidikan moral. Jadi, uh, inilah ada objektif pembelajaran yang mana domain yang pertama penakulan moral mm -hmm. iaitu menghuraikan konsep adab dalam majlis rasmi dan tidak rasmi. Yep. Seterusnya menghuraikan banding beza adab dalam pelbagai majlis rasmi dan tidak rasmi. Mm -hmm. Menghuraikan kepentingan adab dalam pelbagai majlis rasmi dan tidak rasmi. Akhirnya menjelaskan kesan sekiranya tidak beradab dalam pelbagai majlis rasmi dan tidak rasmi. Mm -hmm. Jadi di sini ialah domain moral yang kedua iaitu emosi moral. Okay, jadi di akhir nanti murid dapat menzahirkan perasaan yeah. apabila mematuhi adab dalam majlis rasmi dan tidak rasmi. Okay, untuk pendakulan moral, domain yang ketiga, murid-murid bersama dengan cikgu akan menghasilkan ke jemputan majlis rumah terbuka yang mengandungi adab yang perlu dipatuhi dalam majlis tersebut, tersebut. itu dia baik cikgu dalam objektif ni saya terperasan yang Orang wanita kat sebelah ni tu cikgu ke? Yes saya, ini yes, saya. <laughs> Sebab nampak tangan tu betul tapi dia punya muka tu kan lain sikit. Ya, yeah, betul tu. Baik, saya. cikgu. Dalam objektif tadi cikgu ada sebut ada kesan untuk okay. mereka yang tidak beradab dalam majlis rasmi ataupun tidak rasmi. So, maksudnya... Sebenarnya ada juga kesan eh kalau ya, betul. orang yang tak jaga adab dalam majlis rasmi atau tidak rasmi ni cikgu? Ya, betul eh. Ya. Uh, ah murid, murid cikgu, uh, bila kita menghadiri sesuatu majlis, ya. uh, kita tidak menepati ketetapan yang telah ditetapkan, uh -huh. maka dia akan memberikan kesan kepada diri kita okay. dan juga uh, orang sekeliling kita. Uh -huh. Ya. Yeah. Baik cikgu, itu dia uh -huh. saya pun nak tahu juga apakah kesannya kejap lagi. Silakan cikgu. Kita teruskan okay, Kita teruskan lagi kita. ya murid-murid. Ah guru cikgu masih bersemangat? Masih on lagi cikgu. Ya, terima kasih. Okey, jadi uh, cikgu ada satu situasi di sini. Uh -huh. Okey, yang mana uh, empat orang remaja menghadiri majlis rumah terbuka. Yeah. Okey, empat orang remaja ini mengambil makanan dan uh, duduk di tempat yang telah disediakan lalu menikmati makanan tersebut. Ya. Yeah. Ya, okay, ter. Okey, jadi cikgu nak tanya murid-murid cikgu. adakah remaja A? Okey, di sini cikgu telah melabelkan remaja A, remaja B, remaja C dan remaja D. Ya. Jadi soalan cikgu yang pertama, adakah remaja A telah menunjukkan adab yang baik semasa menghadiri majlis? Okey. Okey. Baik, siapa yang nak jawab? Silakan. Cikgu, saya nak jawab soalan cikgu. Silakan, Dinusha. Remaja A mengambil makanan yang terlalu banyak dan dia makan dengan tidak sopan. Jadi, dia tidak beradab. Oh, okey. Ya, betul. Eh? Kalau kita lihat di sini... Ah ya, depan makanan dia terdapat tiga pinggan makanan yang penuh. Ya. Okey, seterusnya mm -hmm. mulutnya masih lagi ada makanan, mm -hmm. tetapi tangannya nak uh, ambil lagi, cikgu. ambil makanan yang lain. Mm -hmm. Jadi, adalah salah satu contoh yang tidak beradab. Ya, okay. itu dia. Uh, jadi soalan mm -hmm. cikgu yang kedua. Mm -hmm. Remaja C mm -hmm. telah uh, adakah remaja C telah menunjukkan adab yang baik semasa menghadiri majlis. Mm -hmm. Okey, mula-mula cikgu hari yang nak jawab. Baik, siapa yang nak jawab? Silakan. Saya nak jawab. Lisha Lini, silakan Lisha Lini. Remaja si mengambil makanan dalam kuantiti yang sedikit. Mm -hmm. Remaja akan makan dengan sopan. Yeah. Bermakna remaja si ber beradab. Oh, Okey ya. betul ke betul jawapan alishari ni? Terima kasih alishari ni betul ya. Uh, itulah situasi eh? Jadi bila kita menghadiri majlis, uh, ini adalah satu situasi yang biasa uhum. kita akan lihat. Okay. Uh, sama ada kita sedar ataupun tidak sedar, inilah situasi yang berlaku. Oh. Uh, jadi bertepatan dengan kita punya objektif tajuk hari ini, ya. okay? kita akan belajar berkaitan Adab-adab okey yang telah mm -hmm. uh, ditetapkan dalam sesuatu majlis yang kita hadiri. Baik cikgu, itu dia. Mm -hmm. Boleh kita teruskan ya? Silakan cikgu. Masih bersemangat lagi anak murid cikgu? Semua masih yeah. ah, semua masih. Terima oh, kasih. bagi oh, double thumbs up dia belanja. Silakan cikgu. Okey, ya bila anak murid cikgu pun semangat jadi cikgu pun hari ini bersemangat. Itu Alhamdulillah, dia. terima kasih. Mm -hmm. Jadi cikgu teruskan lagi berkaitan dengan konsep adab Okey, ya. konsep adab ini cikgu nak terapkan nak memberitahu kepada murid-murid supaya murid-murid mengetahui kandungan ini dengan lebih mendalam lagi. Mm -hmm. Ya, boleh ya? Ya cikgu. Okey. jadi di sini apakah yang dimasukkan dengan adab? Ya. Ya, dimasukkan dengan adab. adab ini ialah tingkah laku atau perbuatan kita mm -hmm. yang baik. Baik. Okey. Mm -hmm. Yang keduanya tutur kata kita iaitu percakapan kita yang okay. sopan. Okey. so maksudnya yeah. kedua-duanya mesti seiring cikgu. Ya, yeah, betul tu. Oh, okay. Dia tidak boleh salah satu saja. Okay. Kerana apa ya? Mm -hmm. Ah, cikgu kerana dia adalah memberikan cerminan kepada mm -hmm. diri kita. Okey, yeah. cerminan dalam aspek peribadi, mm -hmm. identiti kita dan personality kita. Mm -hmm. ha, ya, ha, baik, ini cikgu. adalah yang dimasukkan dengan adab. Kita tengok dah di sini ya, gambar cermin. Okey. Adalah ha, mencerminkan diri kita. Ya. Yeah. Ha. So saya suka dengan apa yang cikgu uh, sebut tadi adalah mesti seiring kedua-duanya cikgu eh. Yeah. Tingkah laku yang baik dan juga tutur kata yang sopan tu mesti seiring. Yeah. Okey. Baik cikgu. Seterusnya cikgu? Okey, kita teruskan lagi ya. Silakan cikgu. Okey. Okey, jadi uh, dalam majlis yang kita hadiri uh -huh. ada beberapa adab yang perlu kita uh, ikut ataupun patuhi. Baik. Okey, sama ada majlis itu majlis rasmi ataupun uh -huh. tidak rasmi. Ya. Yeah. Okey. Jadi ada tiga gambar di sini uh, yang telah cikgu tunjukkan kat sini. Uh -huh. Ada tak anak murid cikgu yang boleh meneka gambar yang pertama ini ada adalah adab apa? Adab Aha. berkaitan dengan apa? Okey. Cikgu saya nak cuba. Janani cikgu. Oh, Okey, Janani. Mm uh -hmm. -huh. Yang gambar pertama itu adab berpakaian. Adab, ah, berpakaian. adab berpakaian. Kita tengok ya. Betul, betul ke cikgu? cikgu? Ya, betul ya. Adab berpakaian. Pakaian. Tanya okay. Janani bukan setakat pandai berlakon je cikgu. Eh, oh tu, <laughs> tu, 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 <laughs> tu lain, tu lain. <laughs> Okey, tanya Janani. Seterusnya. Okey, gambar yang kedua. Ya. Yeah. Adab makan. Adab, adab makan. makan. Ah, ha, jika lihat gambar tu mm -hmm. ya berkaitan dengan makanan. Ah yeah. ha, ya, itu adalah adab makan. Mm -hmm. Okey, yang gambar yang ketiga merujuk kepada apa? Ya, yeah, yang terakhir. Adab bercakap. Adab, adab bercakap, cikgu. bercakap. Betul ke cikgu? Ya, betul. Okay. Terima kasih anak murid cikgu. Baik, tahniah Janani. Ya, betul ya. Di sini mm -hmm. kita ada tiga uh, adab. Yeah. Okey, semasa kita menghadiri majlis mm -hmm. yang mana bila kita uh, memilih pakaian, uh -huh. kita bila kita perlu pakaian yang sesuai dengan majlis tersebut. Okey, jika majlis rasmi bagaimana pakaian yang perlu kita pakai? Mhm. Uh -huh. Okey, uh, yang keduanya, adab makan. Ya. Yeah. Uh, adab makan itu uh, kita uh, contohnya ialah cara kita mengambil makanan, piring hmm. yang kita gunakan, yeah. okay? sudu garfu yang kita gunakan, uh -huh. uh, seterusnya uh, cara kita duduk uh, semasa makan. Yeah. Ah uh, itu pun adalah salah satu uh, adab dalam okay. makan. Okey. Sudah so, termasuk dalam kategori adab juga Cikgu. eh. Ya betul. Cara duduk tu pun penting juga. <laughs> mm hmm baik. Okey seterusnya yang ketiga ni yang uh, a Jane kata tadi tu, mm -hmm. uh, adab bercakap. Mhm. Mm Okey, kerana apa? Nada suara yang kita gunakan ya semasa uh, menghadiri majlis, kita bercakap dengan tetamu, yep. kita bercakap dengan ah uh, penganjur ataupun tuan rumah lah ya mm -hmm. uh, dengan adat yang bagaimana okey okey ataupun ah uh, panggilan mm -hmm. uh, panggilan apa yang sesuai bila kita memanggil tetamu Uh, tetamu mm -hmm. yang mempunyai pangkat mm -hmm. ataupun yang lebih berusia daripada kita mm -hmm. uh, ya itulah tapi, ya, contoh mm. kalau kata macam uh, ada orang panggil ataupun uh, menggunakan nama samaran kepada seseorang yeah. contohnya panggil kawan ke kan mm -hmm. adakah itu termasuk dalam kategori adab juga contoh tapi kalau macam uh, kawan tu dia dia okey uh, tapi sebaiknya kita gunakanlah tata tertib kita tata okay. susila kita mm -hmm. ya uh, gunakan panggilan yang sebaiknya Hmm. Sebabnya panggil nama betul lah cikgu. Ah, ya, betul. Hmm. Sebab saya kadang-kadang kan, orang panggil saya Lim Min Ho cikgu. <laughs> so, saya macam nak menafikan pun tidak juga. Nak beriakan pun tak sama juga. Ha, tapi cikgu tapi kalau yang macam tu kita kena senyum lah. Oh, kena okay, kan? ini, senyum lah, cikgu. Okey, baik. So, Lepas ni saya senyum lah, cikgu. Baik, cikgu. Okey, boleh kita teruskan? Cikgu. Silakan, cikgu. Okey, anak, okay, anak murid cikgu masih bersemangat tak? Semua masih yeah, All cikgu. Terima kasih. Mm -hmm. Okey, tapi hari yeah. ini... Okey, kita dah tahu tiga adab tadi. Walaupun uh -huh. bagaimana pun, cikgu nak terangkan satu saja, Iaitu cikgu nak fokuskan satu saja, Iaitu apa? Ini uh -huh. ya. Adab, adab berpakaian. berpakaian. Saya ingatkan tadi adab makan cikgu sebab nampak kuali tu cikgu. <laughs> eh, ke kanta tu? Bukan, ini kanta. Oh, kantar. Yeah. <laughs> <laughs> Saya dia fikir makan. Jadi, dia, ni, ya? cikgu okay. fokuskan hari ini berkaitan Baik. dengan adab berpakaian. Uh -huh. Kerana apa? bagi saya sendiri ah yeah. seorang wanita mm -hmm. pemilihan pemili pakaian sendiri adalah sangat mempengaruhi kita mm -hmm. boleh mempengaruhi kita punya minda kita mm -hmm. kan pakaian apa yang sesuai untuk majlis tersebut mm -hmm. saya Faham. kalau berkaitan dengan protokol saya saya sedikit uh, um, teliti. pelitilah ah ya seterusnya Okay, ini adalah banding beza yep. majlis Uh, rasmi dan tidak rasmi. Mhm. Mm okey. Jadi uh, kita akan tahulah majlis rasmi itu apa dan majlis rasmi ini apa. Okey. Uh, okey jadi di peringkat remaja sendiri murid-murid mm -hmm. cikgu sebenarnya uh, perlu didedahkan dengan adab-adab uh, semasa majlis rasmi dan tidak rasmi. Okey. Ha ya. Baik. Mm -hmm. Itu dia. Uh, ini okay. yang pertama cikgu eh majlis rasmi cikgu. Ya. Majlis rasmi. Yeah. Mm -hmm. rasmi. Mm -hmm. Okey, apakah itu majlis rasmi? Ya. Yeah. Okey, majlis rasmi ini dianjurkan oleh pihak kerajaan atau pihak swasta. Mhm. Mm okey, ataupun wakil-wakil dari pihak kerajaan. Yeah. Contoh paling dekat dengan murid ialah sekolah. Mhm. Mm ya, yeah. okey. Uh, pejabat pendidikan daerah. Ya. Yeah. Ya, yeah. Jabatan Pendidikan Negeri. Mm -hmm. uh, itulah contoh-contoh majlis yang diadakan dianjurkan oleh wakil-wakil kerajaan. Mm -hmm. Okey jadi bila majlis rasmi ini uh -huh. dia mempunyai tata cara okey okay, tata cara dan protokol yang tetap dia uh, telah ditetapkan dan mesti dipatuhi. Uh -huh. Okey jadi Baik. kebiasaannya bila kita mendapat jemputan yep. uh, untuk majlis rasmi uh, kebiasaannya dia akan tulislah di situ uh -huh. ketetapan uh, pakaian yang okay. sesuai Maksudnya, mesti tema kan? pakaiannya yeah. kita kan tengok ha ha nanti uh -huh. kita tengok contoh ya ha, okey Okey, masih boleh lagi ya? Saya teruskan. Boleh, cikgu. Okey, ini adalah contoh majlis rasmi. Rasmi. Okey, mm -hmm. jadi di sini saya ada sertakan gambar dua orang murid yang mm -hmm. menerima anugerah. Ya. Yep. Betul ya? Okay, gambar yang kedua ialah berkaitan dengan murid-murid okay? membaca ikral. Mm -hmm. Betul ya? Ini uh... tak berbundan cikgu kan? Ha, uh, uh, yeah ya, saya, saya, saya zaman belajar-belajar dulu, -belajar cikgu. Uh, uh. Setiap hari Isnin kena ada perhimpunan. Ya, yeah, betul. <laughs> tapi sebenarnya murid-murid tak sedar yeah. Itu adalah salah satu majlis rasmi. Okey. Ha. Uh, Okey, ada tak anak murid cikgu yang nak memberikan jawapan ataupun uh, menyatakan ini majlis apa? Baik. Siapa yang uh -huh. nak jawab? Twisha, cikgu. Dan saya jawab. Okey, uh -huh. silakan. Gambar pertama menunjukkan Majlis Anugerah Cemerlang. Majlis, Majlis Anugerah Cemerlang. betul cikgu. Ya betul ya. Majlis Anugerah Semelang. Okey yang kedua. Yep. Gambar yang kedua menunjukkan Majlis Perhimpunan Sekolah. Perhimpunan, Man, se perhimpunan sekolah. Ya, majlis mm -hmm. perhimpunan sekolah. Ini mm -hmm. yang saya cakap tadi. Yeah. okay contoh majlis rasmi, okey. Mm -hmm. Bila peringkat remaja ini, murid-murid sebenarnya tidak sedar. Yeah. Mereka sebenarnya secara tak langsung telah mengikuti ataupun mematuhi mengikut protokol-protokol protokol, -protokol yeah. majlis rasmi. Mm -hmm. jika murid-murid lihat ya, mm -hmm. jika ada murid yang lewat semasa ya. perhimpunan mereka uh -huh. diasingkan kerana apa? Kerana tidak nak tidak mahu mengganggu majlis tersebut. Majlis baik. Ya, tidak mahu uh -huh. mengganggu keharmonian majlis tersebut. Ya. Ha, jadi kita tidak menghormati majlis tersebut. Mhm. Uh -huh. ha, okay. Jadi baik. selepas ini. Cikgu nak tanya juga. juga dekat Twisha. Twisha, Twisha, Twisha kalau perhimpunan Twisha masuk grup yang mana selalu? <laughs> Bersama bersama-sama dengan mereka dalam perhimpunan ke ataupun orang yang lambat tadi? Atisha, ah, orang yang datang awal. Oh datang awal lah. Mana ah, boleh. Apalah mi... awal saja je nak malukan saya kan. <laughs> <laughs> Okey guna je Atisha. Baik cikgu kau sini Okey. kita teruskan lagi ya. Uh -huh. uh, jadi kita akan pergi pula majlis tidak rasmi. Ya. Yeah. Uh, apa yang dimasukkan dengan majlis tidak rasmi? Uh -huh. Okey, biasanya majlis ini adalah dalam suasana yang santai. Ya. Yeah. Okey, walaupun uh -huh. santai uh -huh. tetapi tetap ada tatacara dia. Ya. Yep. Okey, ada tata susilannya. Mm -hmm. Okey, tetapi tidak ketat. Mm -hmm. Ah, ha, di tidak ketat. Dia tak tak seketat uh, majlis rasmi lah. Ya. Yeah. Okay. kalau Baik. kita hadiri majlis rasmi ya dengan mm -hmm. protokol ya. Yep. Uh, sangat ketat mm -hmm. dia mendisiplinkan diri kita sebenarnya. Okey, jadi majlis tidak rasmi ini uh, tidak ketat. Mm -hmm. Okey. Apa yang dimaksudkan dengan uh, apa uh, contoh-contoh majlis tidak rasmi ini Baik. ialah Okey, ini contoh dia. Okey, gambar yang pertama dan gambar yang kedua. Mhm. Mm Okey, kalau tengok gambar yang pertama ini. Okey, ada anak murid cikgu yang nak bagi tahu ini gambar apa? Baik, siapa yang nak jawab? Cikgu, bolehkah saya menjawab soalan cikgu? Baik, okay silakan. Silakan, Aisyuriah Rani. Silakan. Gambar pertama menunjukkan majlis hari jadi, gambar mm -hmm. kedua menunjukkan majlis hari rumah terbuka. Rumah okay. terbuka kita tengok ya. Betul ke cikgu? Ha, lah betul ya. <laughs> dah kalau dah ada kek. Tak ada belon, lah itu adalah majlis mm -hmm. hari jadi. Yeah. Ha ya, walaupun dia majlis hari jadi yang kita rasa nampak macam seperti terlalu santai mm -hmm. tapi sebenarnya dia masih ada lagi juga tatacaranya. Yeah. Mm. Ya. Ya. Ha, ah, yang kedua ini ialah rumah terbuka. Majlis rumah terbuka. Okey, okay. Okay? Masyuarah. Mm. Majlis rumah terbuka untuk bangsa apa? bangsa Melayu cikgu bangsa Melayu okey nampaklah di situ ya yeah. memakai pakaian tradisional selalu okay. hari raya lah cikgu hari raya. tapi kalau ya, tengok betul. tahun ni cikgu tak ada rumah terbuka cikgu yeah, Kan hari jadi pun tak ada sebab kita orang tetap dalam fasa pandemik yeah. Covid-19 ni itu dia kita dah tahu berkenaan dengan contoh majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi kita dah berhenti sikit seketika cikgu Boleh. kita kembali selepas ini dalam teras Didik TV KPM KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Trust Lead TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah belajar berkenaan dengan apa tu contoh majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi. Kita dah tahu tadi, saya pun dah recap balik dan juga sempat mengimbau kenangan cikgu. Saya tengok perhimpunan sekolah itu. Okay, dan sekarang ini, cikgu kita nak teruskan untuk adab majlis rasmi dan juga tidak rasmi pada pagi ini. Silakan cikgu. Okey, masih bersemangat ya. Hmm. Anak murid cikgu di rumah dan di studio. Masih Okey lagi. Okey, terima kasih. Okey, kita right. pergi kepada persamaan adab pakaian dalam menghadiri majlis rasmi dan tidak rasmi. Mm -hmm. Okey, persamaannya ialah pakaian sopan dan kemas. Yeah. Okey, apa yang dimaksudkan pakaian sopan dan kemas? Mm -hmm. Okey, di sini ya, kita tengok a rambut mestilah disisir dengan rapi. Mm ha, -hmm. disisir dengan rapi. Okey. Yang keduanya pakaian Okey ya. pakaian kita mestilah berlengan uh -huh. dan berkola bagi okay. lelaki. Okey yang bahagian tidak bertudunglah. Okey seterusnya ini yang paling penting ya perkasut. Ya. Uh -huh. Jangan memakai selain daripada kasut. Uh -huh. okey? Ini juga. antara lah. Jadi ya. kita pergi pula kepada perbezaan. Mhm. Uh -huh. Okay, ini adalah perbezaan. Okay, untuk perbezaan majlis rasmi mm -hmm. dan majlis tidak rasmi apa dia ialah semasa individu menghadiri majlis rasmi, yep. pakaian yang dipakai mesti mematuhi etika pakaian yang telah ditetapkan. Yep. Okay, berbeza mm -hmm. dengan majlis tidak rasmi. Mm -hmm. Okay, jadi individu yang menghadiri majlis tidak rasmi pakaian di, aa, yang dipakai boleh mengikut kesesuaian. Mm -hmm. aa, itu perbezaan aa, pakaian bila kita menghadiri majlis rasmi dan tidak, tidak rasmi. okey. Okay. Boleh ya? Baik cikgu. Okey. Kita pergi kepentingan. Mm -hmm. Okey. Dalam setiap apa yang kita lakukan, aa, dalam adab majlis, okey, mm -hmm. ada kepentingannya. Baik. Okey. Kita tengok apakah kepentingannya ialah mm -hmm. Okay, di sini ada perbualan. Okay? Mm -hmm. Ada tak nak murid cikgu yang nak berbual dengan cikgu? Baik. Siapa yang nak berbual? Saya nampak macam Dinusha lah cikgu. Cikgu, saya nak berbual dengan cikgu. Okey. Saya mulakan dulu ya, Dinusha. Okey. Puan Komala, pakaian Puan sangat cantik. Sesuai dipakai dalam semua majlis. Mm -hmm. Pakaian tradisional ini memang sesuai untuk semua. Uh, sesuai dipakai dalam semua majlis. Mm -hmm. Saya melambangkan identiti bangsa saya. Saya ba bangga saya saya bangga dapat mengayakan baju ini dalam majlis yang saya hadiri. Ah, okay. Yes. Yeah. sari. Ya okay? So Sari. Kena pula di Indonesia pun pakai sari juga, cikgu <laughs> eh. Yeah, ya, betul lah. Eh? Namun cikgu hari ini memakai sari. Sari yeah. ni sebenarnya adalah pakaian yang paling sesuai boleh dipakai dalam apa-apa jua majlis Boleh diterima pakai Baik, sama ada majlis rasmi dan juga tidak rasmi Ya, betul itu Jadi pakaian tradisional kita lah Okey, jadi inilah kepentingannya bila uh, kita menjaga uh, pakaian kita, mm -hmm. secara tak langsung imej diri kita akan terpelihara. Ya, cikgu. Okey, mm -hmm. jadi tetamu uh, yang berpakaian sopan, yang menepati majlis yang dihadiri, mm -hmm. secara tidak langsung dia telah menunjukkan personaliti dia. Mm -hmm. uh, jadi uh, pihak penganjur dan tetamu juga akan berasa selesa dengan kita. Ya. Okey, betul tak? Okey, kita pergi kepada kesan. Okey. Ah ini yang tadi kita sebut ya, di awal tadi cikgu. Betul. Kesan tak beradab dalam majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Ini yang kita nak tahu Silakan, daripada cikgu. Yes, ya, sebenarnya apa saja yang kita lakukan bila menghadiri majlis, uh -huh. kita terlepas pandang berkaitan dengan kesannya. Ya. Okey? Uh -huh. Apakah kesannya? Okey, kita lihat di sini ya. Ada perbualan, ada murid-murid nak berbual dengan saya. Okey. Siapa yang nak berbual dengan cikgu? Lisha Lini cikgu. Saya nak berbual dengan cikgu. Okey, Lisha Lini. Okey, saya mulakan dulu ya. Okey, Lili, apakah pakaian yang sesuai oh. untuk saya menghadiri majlis Hari Anugerah Kecemerlangan Sekolah? Mm -hmm. Tanya Rikyat, awak perlu mematuhi etika pemakaian yang sopan supaya kita dapat membaiki sekolah. Ha, menjaga nama baik sekolah kita. Ya, supaya mm -hmm. kita dapat menjaga nama baik sekolah. Okey, mm -hmm. bila kita a uh, kita tidak menjaga nama baik sekolah ataupun bila kita menghadiri majlis ya. Yep. Jadi kesannya dia akan uh, tetamu akan memberi tumpuan kepada kita. Mhm. Mm Okey, bila memberi tumpuan uh, tetamu yang ada akan terganggu. Yep. Betul tak? Ya? Uh, individu yang menghadiri majlis tidak berpakaian sopan secara tidak langsung individu tersebut akan menjadi tumpuan. Mm -hmm. Jadi, uh, pihak penganjur pun akan berasa malu. Yeah. Okey, seperti tadi ya. Ah mm -hmm. uh, penganjurnya adalah pihak sekolah. Jadi bila uh, tidak memakai pakaian yang sesuai, uh -huh. jadi pihak sekolah akan rasa malu. Mmm. Ya, impaknya kesannya memang sangat besar. Baik, maksudnya yeah. kesannya bukan hanya sekadar uh, kepada mereka yang berpakaian sebegitu saja, sahaja, yeah. tetapi impaknya memberi kesan kepada majlis tadilah. Ya. Yeah. Akan penganjur so kedua-dua pihak yang akan mendapat Orang uh, kata kesan daripada perbuatan kita tadi. Itu dia ceritanya. Ya. betul lah. Uh -huh. Ha, ha okey, jadi kita teruskan. Yep. Kepada emosi moral, mm -hmm. okey. Bila kita dah belajar berkaitan dengan konsep, yep. okey. Apakah uh, emosi moral yang boleh kita terapkan dalam uh, isu inilah, mm -hmm. okey. Apakah perasaan murid-murid apabila menjaga adab pemakaian yang sopan semasa menghadiri majlis rasmi dan tidak rasmi, yep. okey. Sebenarnya bila kita memakai pakaian sopan mm -hmm. Ataupun mengikut uh, protokolnya. Tak akan rasa gembira. Yeah. Kita akan rasa selesa berada di majlis tersebut. Mm -hmm. Okey? Uh, contoh ya, jika pakaian itu cantik, uh, sesuai, uh, adakah uh, akan kita akan betul kita akan dapat pujian, mm -hmm. betul? Uh, betul cikgu. Uh, mesti orang akan puji kita pakaian sangat cantik. Yeah, dan orang uh. pun rasa seronok nak berselfie ke, yeah, nak ambil betul. gambar ke, kan cikgu kan? Ya. Yeah. Mm -hmm. Jadi kita akan rasa gembira, kita yeah. akan rasa bangga. Okey? Mm -hmm. Okey. Dekat sini, cikgu aa, nak minta anak murid cikgu berceritakan hmm. pengalaman. Ya. Yeah. Ha, ceritakan pengalaman dan perasaan anda apabila menghadiri majlis rasmi dan tidak, tidak rasmi. Majlis rasmi. Okey, ada tak anak murid cikgu yang hari ini nak berkongsi pengalaman aa, anak murid cikgu yang pergi ke majlis? Okay. Janani cikgu, cikgu nak kongsi. Silakan Janani. Cikgu, saya pernah pergi uh, menghadiri majlis perkahwinan ibu saudara saya mm -hmm. semasa menghadiri majlis tersebut saya berasa bangga kerana uh, tetamu yang hadir memakai pakaian yang tradisional bangsa india pakaian uh, majlis itu berjalan dengan lancar dan harmoni Okey, terima kasih ya. Jadi hmm. pakaian kasih, bangsa cikgu. India tu pakaian apa yang dipakai kan? Ah, uh, selelaki sele doti uh, perempuan sari. Ah, ah ya, okay. ah, itu ya. Bila so, kita perempuan pakai hmm. sari macam mana uh, jalan ini pakai sekarang lah, yeah. betul tak? <laughs> uh, yeah. okay. Ah, ya, okay. Ini satu pengalaman ya. Mm -hmm. Ah, jadi murid-murid pun sebenarnya bila kita pergi menghadiri majlis, ini yep. satu pengalaman untuk mm -hmm. mereka. Ha, okay. Baik, cikgu. Ada tak lagi yang nak ceritakan mm -hmm. pengalamannya? Saya panggil lagi nak kongsikan pengalaman. Cikgu. Twisha, cikgu. Okey, Twisha. Silakan, Silakan, Twisha. Cikgu, saya pernah bersama-sama Meraikan sambutan Hari Guru di sekolah. Saya berasa bangga kerana guru-guru memakai pakaian mengikut tema yang ditetapkan, iaitu memakai pakaian tradisional mengikut hmm. agama masing-masing semasa majlis perkahwinan. Dengan kerjasama guru-guru, sambutan Hari Guru tersebut berjalan dengan lancar. Terima kasih. Oh, Okey okay. Tisha, mm -hmm. boleh a uh, bagi tahu cikgu, mm -hmm. apa pakaian yang cikgu-cikgu pakai semasa majlis Hari Guru tersebut? Guru-guru yang beragama Islam memakai baju kurung dan baju Melayu. Mm -hmm. Manakala guru-guru beragama Hindu memakai sari dan doti. Okey. Selain tu ada tak? Yang Chinese ada ke? Ah, untuk guru, guru guru yang berbangsa Cina. Guru-guru yang berbangsa Cina memakai cengsam dan juga sampu. Okey. Itu dia. Masing-masing memakai pakaian mengikut adat dan juga tradisi masing masing lah, ya, cikgu. Ya, sebab mm -hmm. te, uh, dia telah menetapkan temanya mm -hmm. dan menetapkan pakaian yang perlu apa perlu dipakai semasa majlis tersebut. Baik. Uh, mm -hmm. itu yang dikatakan majlis hari guru ini adalah majlis rasmi. Mm -hmm. Ya. Ha, uh, okey, terima kasih. Anak right. boleh cikgu. Terima kasih okay. Syah Janani. Okey, masih bersemangat lagi tak? Masih lagi cikgu. Oh, Itu dia semua masih belajar double thumbs up lagi cikgu. Okey, jadi kalau anak uh -huh. murid cikgu masih bersemangat, yeah. okey, jadi kita nak akan lakukan satu aktiviti. Alright, Boleh jom, ya? Jom, cikgu. Saya uh... suka aktiviti ni cikgu. <laughs> aktiviti? Apakah aktivitinya? Ialah Okey. Menghasilkan kad jemputan uh -huh. rumah terbuka. Baik. Okey. Murid-murid Aa, di rumah dan di studio, mm -hmm. diminta oleh ibu bapa menghasilkan kad jemputan. Majlis yep. rumah terbuka sempena sambutan perayaan. Mm -hmm. Jadi, kad jemputan yang dihasilkan hendaklah mm -hmm. disertakan adab-adab dalam majlis yang diadakan. Okey. Okay. Baik, cikgu. Aa, kad jemputan biasa kita dapat. Betul? Betul, cikgu. Tetapi yang luar biasanya di sini ialah menyatakan adab-adab yang mesti tetamu patuhi apabila menghadiri majlis rumah terbuka nanti. Mm ha -hmm. itu yang kita dapat lihat nanti murid-murid menerapkan Baik. amalan adab tersebut. Mm -hmm. Okey itu yang lain daripada yang lainnya. Baik. Okey boleh kita mulakan? Boleh cikgu, kita nak buat macam mana cikgu? Okey. jadi a murid-murid yang berada di rumah Oke, bolehlah sediakan kertas warna, a mm -hmm. pensel warna dan gunting ya. Nah contoh yang cikgu a hasilkanlah di sini. Mm -hmm. Baik Okey. A biasa eh lukis tangan pelik kan? Okey, biasanya kita akan menggunakan komputer. Okay. Betul kan? Mm -hmm. Tapi hari ini ...kita hasilkan mengikut kreativiti kita okay. sendiri. Baik. Kalau pelajar-pelajar kita aa. di Google Meet pun... ...mereka perlu hasilkan guna tangan juga, Cikgu. Ya. Okay. Okay. Jadi, okay. anak murid Cikgu yang berada di Google Meet itu... ...boleh menghasilkan menggunakan tangan. Okay. Baik. Mm -hmm. okay, ini sajalah. Jadi, aa, bahagian dalamnya bolehlah aa, menyatakan adab. Mm -hmm. okay. so, baik. Kalau kita tengok dalam kad jemputan ini... ...perlu ada, Cikgu, antaranya adalah lokasi kan, alamat ya, tarikhnya bila waktunya daripada pukul berapa sampai pukul berapa dan kepada adik-adik ke -adik rumah yang mungkin nak buat juga untuk uh, kad jemputan ni uh, macam menggunakan gunting dan pisau tu perlu dapat pengawasan ataupun keizinan daripada ibu dan ayah eh uh, agar kan? kita takut nanti uh, luka kah. mungkin ada yang menonton ni uh, pada ketika ini adik-adik daripada seluruh rendah pun ada juga uh, so hmm. itu perlu diberi perhatianlah Baik, Cikgu. Untuk kad ni Cikgu, pelajar-pelajar uh, nak kena buat sekarang ke macam mana, Cikgu? Ya. Uh, dia, dia orang tengah buat. Okey. Okay, uh, jadi, uh, ada yang dah siap ke yang saya suruh itu? Uh -huh. Aktiviti ini ada yang dah siap ke? Adakah yang dah siap hasilkan kad jemputan? Ya. Yeah. Atau mungkin uh, sementara pelajar-pelajar uh, nak uh, siapkan, mungkin kita nak teruskan dulu pembelajaran kita, Cikgu. Okey, boleh ya. Uh -huh. uh, jadi teruskanlah. Ini contoh yang menggunakan komputer. Okay. Ha, nanti nanti kata Cikgu Ji, ah, tangan saja ke? Ha, inilah contoh. <laughs> Boleh juga guna <laughs> komputer. Okay. Mm -hmm. Ini ada contohnya ialah ah, uh, majlisnya yang Cikgu telah tetapkan adab di situ. Mm -hmm. Okay. Yang mana adabnya contohnya? Pakai uh, tetamu yang hadir mesti berpakaian tradisional. Mm -hmm. Okey, yang keduanya pakaian sopan. Ya. Yep. Okey, pakaian sopan. Ya, yes, okay, pelita uh, muka jenguk yeah. betul tak. Uh -huh. Kita harapkan untuk di uh -huh. Bali tahun ni yeah. uh, dapatlah kita menyambut uh, perayaan besar samalah Jadi uh -huh. masih lagi mengekalkan SOP kan. Uh -huh. uh, jadi bolehlah uh, letak di situ adapnya memakai pelitup separuh muka. Baik. Okey, yang uh -huh. keduanya tiada sentuhan. No touch touch. Okey. Yeah. <laughs> jadi uh, apa ni bila tak ada sentuhan kita bunyikanlah uh -huh. tanda isyarat sebagai tanda selamat datang. Ya, Terima kasih. Macam kita buat tadi cikgu kita letak ah, ya. tangan ada sebagai penghormatan cikgu. Okey boleh. Ah uh, anak murid cikgu. Ah uh, ada nak tunjukkan kad yang telah dihasilkan? Baik siapa yang nak tunjukkan kad jemputan yang telah pun anda siapkan. Boleh angkat tunjuk dekat skrin? kita nak tengok hasil kerja rakan-rakan kita. Itu dia. Wow, itu asy uh, Wariah Rani tulis uh, berkenaan dengan ataupun kad jemputan Happy Deepavali cikgu. Ya. Yeah. Lain siapa? Okey, Aswaraya. Mungkin kawan-kawan yang lain dah siap boleh terus angkat anda punya kad jemputan untuk ditunjukkan kepada kita semua. Ah boleh angkat tunjuk dekat kamera. Ah Dinosha dah siap ke Dinosha? Ah tunjuk je. Ah Janani, ha, dah siap semua tunjuk. Okey. Baik, Lisha ini, okey itu dia. Semua bertulis aa, berkenaan dengan rumah terbuka. Dipawali cikgu yeah. ha, Ini dia nak jemput kita ni cikgu yeah. <laughs> Baik Ini adalah hasil kerja tangan pelajar-pelajar kita Menggunakan tangan cikgu eh? yeah. mm -hmm. Okey Ashwarya, Boleh tak berkongsi dengan kami ya, Ataupun berkongsi dengan cikgu hari ini Apakah adab yang uh, Murid dah letak dalam kad tersebut Cikgu, saya telah menyediakan beberapa adab dalam kad tersebut mm -hmm. iaitu memakai pakaian tradisional, sentiasa memakai pelitup separuh muka, mm -hmm. memakai pakaian yang sopan dan mm -hmm. tiada sentuhan. Okey, okay, sama Ashwarya. nota start Macam mana mm -hmm. kalau tak ada sentuhan, tanda isyarat yang bagaimana? Uh, meletakkan tangan di dada dan tunduk sebagai tanda penghormatan. Okay. Oh, terima kasih Ashwarya. Bye, Hebat. Mm -hmm. yeah? Baik cikgu, sementara hmm. kita mungkin kejap lagi kita nak tahu juga sikit-sikit lah kawan lain-lain berkenaan dengan adab-adab yang mereka lakukan dalam mereka apa kejemputan mereka. So kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Ya, eh, kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana dalam teras di TV KPM. TV, K Didek TV KPM Hai, kembali dalam Teras Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi Tadi kita dah tengok hasil karya-karya pelajar-pelajar eh uh, menyiapkan kad jemputan untuk rumah terbuka. Saya kira percaya anda kat rumah pun mungkin ada yang dah siapkan. Hasil kerja boleh minta mak ataupun ayah semakkan cantik ke, berapa markah dia nak bagi kan. Okey cikgu, tadi kita dah tahu seorang pelajar kita yeah. adab yang diletakkan dalam kad jemputan yang dihasilkan oleh beliau. Mm -hmm. So mungkin kita nak tahu lagi seorang cikgu? Boleh silakan. Boleh cikgu. Ya. Yeah. Okey, siapa yang volunteer yang nak kongsi apakah adab yang dimasukkan dalam kad jemputan? Ah, tadi rakan kita seorang dah... Ah, Dinusha, boleh tak kongsikan... Apa adab yang Dinusha letak dalam kad jemputan Dinusha? Boleh. Mm -hmm. Silakan Dinusha. Uh, saya letakkan memakai pakaian tradisional... Mm -hmm. Semua memakai pelitop separuh muka... Pakaian Baik. sopan, mm -hmm. tiada sentuhan. Okey, sama juga yeah. kan? Ini kalau kita tengok uh, cikgu eh uh, apa yang ada adab mereka letakkan ni dalam fasa sekarang ni adalah adab yang wajib lah cikgu kan. Ya betul. Uh, so uh, satu orang kata apa satu tulisan ataupun satu hasilan yang sangat baik daripada dinusia dan juga rakan-rakan yang lainlah terus menjaga penjarakan fizikal apa-apa pelituk muka tadi dan juga mengenakan gel pembasmi kuman boleh sertakan sekali kan itu dia dan no touch touch eh no sentuhan sentuhan baik cikgu sebenarnya cikgu dalam mungkinlah sebagai orang kata apa kita dah sedar tak sedar dah berada di segmen akhir cikgu mungkin para pelajar tadi dah tahu membezakan majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi Cuma mungkin menjadi jadi persoalan sekiranya dalam majlis rasmi para pelajar uh, tidak mengikuti uh, adab yang diletakkan tadi kita dah tahu kesannya. Hmm. Cuma nya adakah uh, para pelajar ataupun kita yang ikut dalam majlis rasmi itu berpotensi untuk uh, mungkin disekat ke tak boleh masuk majlis ke ada sampai macam tu ke cikgu? Ya, betul ya. ada kemungkinan bila kita tidak memakai pakaian yang tidak bersesuaian, yep. kita dilarang untuk memasuki majlis tersebut. Okey. Ya. So maksudnya bukan setakat malu je cikgu macam ya. tadi, dalam kesannya adalah penganjur malu tapi kita juga yang yang akan menanggung contoh macam tak boleh masuk majlis ya, dan sebagainya. Betul. Baik cikgu. Uh, sebenarnya kita dah uh, orang kata apa kita nak tahulah Ah uh, mungkin uh, rumusan berkenaan dengan apa yang kita belajar hari ini dalam subjek uh, pendidikan moral dan juga topik kita adab majlis rasmi dan juga majlis tidak rasmi ni cikgu. Okey ya. Ah uh, murid-murid cikgu yang berada di rumah, okey cikgu dah memberikan kefahaman berkaitan dengan konsep berkaitan dengan emosi dan kita pun telah membuat aktiviti penerapan mm -hmm. uh, amalan adab. Okey, jadi uh, apakah nilai yang boleh kita uh, amalkan? Okey, dalam uh, dalam situasi ini ialah mm -hmm. nilai hemah tinggi. Mm -hmm. Okey, inilah nilai salah satu nilai yang kita boleh amalkan Baik. iaitu individu perlu menerapkan amalan beradab sopan. Ya. Yep. Okay, mm -hmm. dan berbudi pekerti mulia yeah. untuk memelihara keharmonian majlis dan hubungan sesama manusia. manusia. Mm -hmm. Hmm, baik. Itu kalau kita tengok uh, daripada apa yang kita dapatlah sepanjang uh, satu jam kita bersama dengan cikgu dalam uh, topik kita ni adab majlis rasmi dan juga tidak rasmi. Kita nak tanya pelajar-pelajar kita cikgu. Yeah. Ha, kan mungkin uh, boleh kongsikan apa yang anda dapat dalam pembelajaran kita daripada awal sampailah sekarang kan dapat menghasilkan kad juga. Mungkin kita boleh mulakan dengan Twisha. Ha, mungkin Twisha boleh kongsikan Twisha apa yang Twisha dapat dalam pembelajaran kita untuk kali ini. Uh, saya dapat membezakan majlis rasmi dan tidak rasmi. Uh -huh. Dap, dapat mengetahui adab ketika menghadiri majlis rasmi dan tidak rasmi. Ya, yep. okey. Itu so, maksudnya objektif pembelajaran kita tercapai, Cikgu. Kan? Yeah, ya, terima kasih. Seperti yang Cikgu sebut di awal-awal tadi. Baik, mungkin rakan kita yang lain. Uh, Lisha Lini, silakan Lisha Lini. Baik, saya silakan. dapat Kesan jika tidak menjaga adab dalam majlis. Mm -hmm. Baik. Apa kesan yang Lisa Lini dapat tadi? Uh, tidak dihormati. Mm -hmm. Tidak dibenarkan untuk menghadiri majlis. Mm -hmm. Baik. Isu so, uh, tidak dihormati, tidak dibenarkan untuk menghadiri majlis. Baik. Terima kasih banyak. Lisha Lini macam kita sebutkan tadi apa nama ni kita pembelajaran kita hari ini insyaallah tercapai cikgu insya Allah. seperti yang cikgu sebut di awal tadi dalam objektif pembelajaran dan sedikit sebanyak sebenarnya bukan sekadar untuk belajar dalam subjek ini sahaja sebenarnya perlu kita terapkan dalam kehidupan seharian kita dan anda berada di rumah pun boleh sama-sama kita implementasikan dalam kehidupan kita. Terima kasih banyak cikgu insya kerana sudi bersama dengan kita pada pagi ini cikgu Nur Jilawati Muhammad Amin guru pendidikan moral SMK Setia Alam Selangor dan juga rakan-rakan saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam. Kita ada Ais Wariah Rani, Janani, Lisha Lini, Dinusha, Tuisha dan juga rakan-rakan saya yang nonton daripada rumah. Terima kasih. Thank you so much kerana sudi bersama kita pada pagi ini. Temu janji kita 8 pagi hingga 10 pagi setiap hari dalam teras Didik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Sejahtera buat semua saya Cikgu Nurushima daripada SMK Kajang Utama. Saya juga adalah JUK KSSM Pendidikan Moral Selangor. Sangat penting pendidikan moral dalam pembelajaran seorang murid. Nilai-nilai murni yang diajar dalam pendidikan moral penting dalam kehidupan untuk melahirkan insan yang berakhlak mulia. Sesungguhnya, berakhlak mulia amat dituntut dari sudut budaya, peradaban dan agama kita. Amalan nilai murni dapat membentuk insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek.